malam apa? Gula. Berkarat tu lama sangat nak pakai. Saya tak sedap rasa. Saya sakit. Kan? Jadi lepas tu kena tahan 8 saat. Dah jadi. Hah? Jadi eh? Let's go. Orang yang kat atas ni. Man, high sikit. Right.
risau. Sampai tak? Tenang tu daripada KL. Besarnya. Really big. Sampah simpan pokat. Jaga keselamatan, jaga kebersihan dalam sekitar.
Koyak tepi. Koyak tepi, koyak tepi. Ha. Kau kena cari angle ni. Ha. Oh, now.